Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samiil 'aliim minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i idza da'ani. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin, amma ba'd. Saudara muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dihormati lagi dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah, hari ini hari yang ke-11, malam yang ke-12 kita berada dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Para ulama lughawiyah, ulama bahasa atau ulama letterer, dalam ilmu kalam Ramadan ada 5 perkataan atau 5 kalimat. Ra, mim, dad, alif, nun. Ramadan. Ramadan ni bulan yang ke-9 mengikut perkiraan kalender Hijriah, bermula daripada Muharram, Safar, Rabiul Awal sampai kepada Ramadan bulan yang ke-9. Bila kita kaji dari sudut sejarah, kebetulan berpuasa Allah memerintahkan pada tahun yang kedua Hijrah, artinya tahun yang kedua Nabi berada di Madinatul Munawwarah. Kebetulan ketika itu panas yang sangat membakar. Sebab itu namanya Ramadan diambil daripada perkataan Ramad, Ra mim dad, maksudnya panas yang sangat membara. Pada tahun yang kedua Hijrah, artinya tahun yang kedua Nabi berada di Madinatul Munawwarah, kewajiban berpuasa ni turun pada bulan Sya'ban, ya, tahun yang kedua Hijrah. Bulan Sya'ban ni bulan yang ke-8. Allah menurunkan ayat, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat ini barangkali kita sedia maklum makna terjemahan dan juga perbahasan di kalangan para ulama, kita faham. Ayat ini turun dalam bulan Sya'ban, tahun yang kedua Hijrah. Sya'ban ni bulan yang ke-8, memerintahkan nanti sebulan akan datang, yakni bulan Ramadan. Selesai Sya'ban, Ramadan, 1 Ramadan wajib berpuasa. Nah, kebetulan ketika itu pada tahun yang sama berlaku perang Badar Al-Kubra, yang Allah sebut dalam surah Al-Imran ayat 123. Walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sesungguhnya Allah telah memberi kemenangan kepada kamu di dalam peperangan Badar. Wa antum adillah, ketika itu kamu dalam keadaan, adillah ni asal maksud dalam keadaan hina. Maksud terjemahannya dalam keadaan umat Islam ketika itu gundah gulana, resah gelisah. Ibarat kata menang ke kalah, sebab tentera Islam ketika itu 313, musuh 1000 tentera kufar Quraisy dikatai oleh Muawiyah bin Abi Sufyan lengkap dengan senjata. Ketika itu lengkap dengan peralatan yang agak canggih dan moden, berbeza berbanding dengan tentera muslim 313. Senjata ketika itu, coba ya kita baca dalam sejarah Nurul Yaqin, ya, dalam kitab Sirah Ibnu Hisham, Ibnu Ishaq. Ini di antara tarikh yang terdahulu. Ketika itu senjata ada 2, kuda pun ada beberapa ekor sahaja. Sebab itu dalam perang Badar itu, wa antum azillah, kamu dalam keadaan gundah gulana, resah gelisah. Ibarat kata, berjayakah kita menewaskan kufar Quraisy yang lengkap dengan senjata atau bagaimana? Tapi ternyata ketika itu Allahu Akbar, Allah memberi kemenangan. Bermaksud perang Badar berlaku pada tanggal 2 Hijrah,
puasa yang pertama. Pada pagi Jumaat 17 Ramadan, sebagian para ulama menyebut berlakunya perang Badar itu Yaumul Furqan, hari penentu. Sama ada Islam akan berkembang sesudah daripada itu atau malam. Kebetulan Allah turunkan Al-Quran pada tanggal 17 Ramadan. Nah, sesuai dengan ayat Allah dalam surah Al-Baqarah juzuk yang kedua, ayat 185, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ayat ini kita sedia maklum, kita tak perlu terjemah. Ayat ini menjelaskan, menerangkan kepada kita turunnya Al-Quran dalam bulan Ramadan. Allahu Akbar. Yang Quran itu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan, menjadi hidayah, petunjuk, pembeza di antara yang hak dan batil, benar dan salah. Al-Quran sebagai guideline, sebagai kata pemutus baik. Kembali kepada Ramadan yang 5 huruf tadi, Ra, Mim, Dad, Alif, Nun. Maaf, saya berkesempatan, kita baru balik daripada mengerjakan umrah. Saya bawa jemaah 90 orang. Salah seorang di kalangan jemaah itu artis pelakon, Khairi Osman. Kita gelar dia Lieutenant Adnan. Saya lantik dia sebagai naib mutawif, tapi alhamdulillah dia memang seorang yang no profil. Artinya dia dengan jemaah cukup bagus. Saya arahkan, Haji Khairi kena buat bagian-bagian. Okey Ustaz, tabit Ustaz, tabit Lieutenant. Bermaksud dia buat kerja dia selesai, beres. Saya bukan nak cerita batu, tapi saya nak cerita begini. Jumaat yang pertama saya sempat berpuasa. Yang menjadi khatib dan imam pada hari Jumaat Syekh Dr. Abdul Rahman Sudais. Ketika dia berkhutbah, khutbah yang pertama hari Jumaat, dalam bahasa Arab terjemahnya saya berarti, saya masih ingat dia kata bulan Ramadan ini Jawahimul Khairat, berhimpun beberapa kebaikan. Bahkan segala kebaikan-kebaikan yang berlaku di permukaan bumi Allah, yang berlaku di hari akhirat kelak, berhimpun dalam bulan Ramadan. Dia bila cerita bab Ramadan ni, Syekh Dr. Abdul Rahman Sudais, Allahu Akbar, sepak dia. Kalaulah kita berada dalam bulan Ramadan tak mengambil kebaikan-kebaikan tersebut, contohnya kita tak berubah, kita berada di takut yang lama, alangkah ruginya. Sebab nak Ramadan tahun depan, kita tak tahu Ramadan ni Ramadan yang terakhir bagi umur kita atau panjang umur menunggu Ramadan akan datang, wallahu a'lam, kita tak tahu. Berhimpun segala kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Subhanallah, dia baca tu hampir menangis. Kerana bulan Ramadan ni apa yang berlaku? Pertama, Allah turunkan Al-Quran. Yang kedua, perang yang pertama berlaku dalam bulan Ramadan. Yang ketiga, pembukaan kota Mekah, Fathu Makkah, berlaku dalam bulan Ramadan. Yang ketiga itu 20 Ramadan tahun yang ke-8 Hijrah. Bermula daripada tahun tersebut, maaf, non-Muslim tak boleh masuk Mekah. Doa kita dimustajabkan oleh Allah. Malaikat dekat hampir. Orang yang terkorban atau yang meninggal wafat dalam bulan Ramadan, maka tidak ada hisab baginya sementara waktu. Malaikat dalam bulan Ramadan ini menyeru, ya baghiyal khair aqbil, ya baghiyal syarr aqsir, kata malaikat. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Kita boleh merujuk dalam kitab Bahrul Madhi karangan Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi rahimallahu ta'ala. Wahai orang yang melakukan keperbagaian perbuatan baik, kata malaikat, contohnya kita bersedekah, baca Quran, berzikir, kita berdoa, kita solat nawafil, apa saja kebaikan kita dengan Allah, kita dengan sesama manusia, aqbil, terima olehmu pembalasan daripada Tuhan. Kita buat baik di dunia ni, maaf, Allah akan memberi ganjaran yang baik di dunia juga di hari akhirat. Apa ganjaran Allah di dunia? Kebaikan, hati tenang, tenteram, aman dan damai. Sesuatu yang tak boleh dinilai dengan harta benda, wang ringgit, tak boleh.
Coba ya kita muhasabah, kita hisab diri kita. Ada tak kita buat baik, hati tenang, tentram dan aman. Contoh kita solat sunnah, kita baca Al-Quran, kita berzikir, ada tak? Allah balas kebaikan di dunia, tenang, tentram, aman. Sesuatu yang sangat mahal, tak ada tolak banding, tak ada nilai dengan wang ringgit. Ketenangan, ketentraman ni tak ada dijual di pasar-pasar, tak ada. Doktor yang bagi obat penenang pun dia tak boleh menenangkan, tak, cuma dia boleh bercakap tentang soal tenang, tentram dan aman. Tapi hakikatnya dia tak boleh mententeramkan jiwa hati kita. Sebab itu bulan Ramadan ni bersihkan hati, sucikan jiwa. Coba kita asah diri kita dengan sifat-sifat mahmudah, tinggal sifat mazmumah. Coba. Nah, kata dia malaikat tadi, wahai orang yang melakukan perbuatan baik, aqbil, terima. Kebaikan dunia tenang, tentera, aman. Besok di hari akhirat, Allahu Akbar, adalah syurga, pembalasan yang tidak ada tolak bandingnya, yang non-stop. Nikmat syurga yang tak boleh dibayangkan dengan akal pemikiran. Okey. Ya baghiyasyar aksir, wahai yang suka buat jahat, stop, berhenti, aksir, hentikan. Ini rayuan rintihan malaikat ketika berada dalam bulan Ramadan. Sebab itu kan saya sempat seminggu sebelum Ramadan dah berada dah. Saya sempat berada 20 hari dan semalam baru kembali ke tanah air. Hari ke hari nak satu Ramadan ramai masuk. Ya, satu Ramadan ramai, 2 Ramadan saya balik tu sesak. Kita di negara kita ni sebaliknya, makin dah nak habis Ramadan makin kurang. Sana makin nak selesai Ramadan makin banyak, sebab mereka nak mencari Lailatul Qadar yang merupakan kemuncak 10 hari yang terakhir final. Tapi kita 10 hari yang terakhir kita bukan Lailatul Qadar, Lailatul Qamdar. Coba ya, bukan salah beli kosyen, kita beli pakaian, kita dah siap-siap dah. Pasal nak menyambut hari raya kita kena pakai sedondol pakaian, kosyen, langsir. Boleh tak kita buat awal? Last bulan Syaban kita dah clear dah. Pakaian sedondol, kosyen kita dah tukar, langsir-langsir. Artinya di akhir Ramadan tak ada lagi dah Lailatul Qamdar, tak ada dah. Coba kita buat perubahan. Ya, bulan Rejab atau last bulan Syaban selesai. Kita ni hari ni sudah berada di fasa yang kedua, malam yang ke-12. Baik, kita tinggal. Saya tak nak cakap panjang. Ya, 20 minit kita berhenti. Lagi 5 minit waktu kecederaan. Baik. Kalimah Ramadan tadi ada 5 huruf. Ra, Mim, Dad, Alif, Nun. Ra itu rahmat. Kita berada dalam bulan Ramadan 1 sampai akhir, rahmat Allah. Apa maksud rahmat Allah ni? Rahmat ni kasih sayang Allah. Dalam surah Al-A'raf ayat 54, Allah kan berfirman, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat, hampir dengan orang-orang yang baik. Baik mengikut definisi Allah, bukan definisi kita. Kita mungkin tarif baik kita, mak kamu nak tahu tak? Contoh, jiran kita tu namanya si Ali. Ali ni walaupun dia tak ke masjid, tak ke surau, dia tak ada nak mendengar kuliah, tak sekiranya ceramah, tapi dia baik. Pasal kalau adalah jiran kita yang kesusahan, dialah orang yang pertama memberi pertolongan. Walaupun dia tak ke masjid, tapi dia baik. Itu definisi kita, tapi hakikatnya di sisi Allah tak baik. Sebab baik di sisi Allah ini mesti membuat 2 hubungan. Nah, sebab itu kan dalam surah Al-Imran Allah kan berfirman, duribats alaihimudz zillatu aina ma thuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas ila akhiril ayat. Ditimpa kehinaan di mana saja kamu berada. Bumi Allah ni luas, utara, selatan, timur, barat, di mana kamu berada, kamu ditimpa kehinaan, illa, melainkan ada pun kecualian. Pertama kata dia Allah, hablum minallah, membuat hubungan dengan Allah. Apa responsibility, hak tanggungjawab kita pada Allah? Allah perintah kita solat, menuntut ilmu, ke masjid, ke surau.
Allah perintah kita buat baik, kita tunaikan. Allah tegah kita jangan mengumpat, memfitnah, mencerca, mengaibkan, ya, akhlak yang buruk, jangan minum arak, berjudi dan seumpamanya, kita tinggalkan, tunaikan dulu. Yang kedua, wahablum minan nas, ada tak kita buat hubungan sesama manusia dari sudut akhlak, tutur kata, kelakuan, perbuatan kita baik. Ada jiran kita sakit, kita pergi jenguk. Ada jiran kita meninggal, kita solatkan dia. Ada kelapangan, kita hantar jenazah ke kubur. Ada tak? Yang miskin, yang susah, yang fakir, kita bantu dari sudut keuangan, harta benda, pakaian dan lain-lain. Kalau dua perkara ni ada pada diri kita, hak kita dengan Allah kita langsaikan, dengan manusia baik, benar kita termasuk golongan muhsinin yang Allah sebut tadi, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah hampir dekat pada orang-orang yang baik-baik. Yang kedua, kalimah mim. Mim itu maksudnya maghfirah. Kita berada dalam bulan Ramadan ni 1 sampai akhir 30 atau 29, kita berada dalam pengampunan. Kita berbahagia ni di dunia dan akhirat sebab apa, tuan-tuan? Sebab dosa yang pernah kita lakukan Allah telah mengampuninya. Coba kalau kita buat dosa Allah tak ampun, kita tak ada bahagia. Dunia pun tak bahagia, apatah lagi besok hari akhirat. Nak tak berdosa impossible, mustahil. Kita bukan ranking Nabi dan Rasul. Walaupun cermat tutur kata, kelakuan, perbuatan dengan suami, isteri, anak-anak, mesti ada silap, mesti ada salah, ada dosa. Tapi sikap karakter orang beriman, dia tak mengekali, dia tidak akan memanjangkan dosa mungkar maksiat yang pernah dilakukan. Baik. Kemudian yang ketiga, ra mim ta. Kalimah ta, dhamanullah. Apa maksud dhamanullah? Jaminan Allah. Kita berada dalam bulan Ramadan ni, kalau kita seorang yang soleh, seorang yang solehat, bukan fasik, bukan munafik, bukan zalim, Allah menjamin. Sedikit kebaikan yang kamu buat, apa contohnya? Belum buat, niat. Contohnya, besok ni, sekarang ni kita dah ada niat. Besok malam maghrib, isya, tarawih, ada ustaz, ada tazkirah, insyaAllah kau akan hadir. Belum lagi berlaku, belum lagi kita mempraktikalkan niat yang baik disertakan dengan keazaman, kesungguhan, Allah dah bagi satu pahala. Sampai masa ketikanya kelak besok kita hadir, Allah bagi 10 pahala. Nah, perhatikan dalam surah Al-An'am ayat 160, Allah akan berfirman, man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsalihha. Siapa yang buat baik, bil hasanah, satu kebaikan, falahu asyru amsalihha, baginya 10 kebaikan. Niat yang baik dapat 1, bila kita buat masa ketikanya Allah beri 10 pahala. Artinya bulan Ramadan ni Allah menjamin kebaikan kamu akan kubalas, kamu akan dibalas dengan syurga. Aku memberi ketenangan, ketenteraman, kejiwaan. Allahu Akbar. Baik. Kemudian kalimah yang keempat, ra mim dad alif. Alif tu maksudnya ulfatullah. Ulfatullah, kemesraan Allah. Ibarat kata kita bulan Ramadan ni kan, kita nak bermesra dengan Allah. Bagaimana bermesra dengan Allah? Waktu malam kita qiyamul lail, solat tarawih, solat-solat yang sama dengan qiyamul lail. Contoh solat taubat, solat sunat mutlak, solat utuh, ya, baca Quran, kita berzikir, berdoa, kita bermesra dengan Allah. Ya, bulan Ramadan ni bulan kita mendekatkan, menghampirkan diri kita kepada Allah. Ya, kemesraan kita dengan Allah, baca Quran. Contoh, Allah akan memberi keperbagaian kebaikan. Kita nak huraikan panjangnya. Baik, kemudian yang kelima, nun. Ra mim dad alif nun, ni'matullah. Kita berada dalam bulan Ramadan ni, kita mendapat keperbagaian nikmat daripada Allah. Apa di antaranya? Kan Nabi sebut dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, lis-shaimi farhatani. Bagi orang yang berpuasa ada 2 nikmat, ada 2 kegembiraan. Pertama, ketika dia akan berbuka. Ketika akan berbuka menghadapi, berdepan dengan juadah keperbagaian. Kita kan masa kita puasa, Allahu Akbar. Saya sebelum berangkat ke Mekah, ya Allah, panasnya lah negara Malaysia, bahar udara. Rupanya sampai di Mekah 40 darjah Celsius. Panas. Bahar itu hangat, rupanya di Mekah lebih panas.
Walaupun demikian, mudah-mudahan kepanasan itu membakar segala dosa-dosa kita, mengkifarkan. Kita berada bulan Ramadan ni, kita dapat kepelbagaian nikmat, di antaranya dosa diampunkan oleh Allah, itu menjadi penyebab kita berbahagia. Amalan kita dimakbulkan oleh Allah, dan penyudahnya Allah akan masukkan kita besok dalam syurga. Ya, bagi orang yang berpuasa tu ada dua kegembiraan. Pertama, ketika akan berbuka, kan waktu pagi, tengah hari, petang, ya Allah, dahaga, lapar. Bila kita tengok tu, ya Allah, nikmatnya lah. Barulah kita tahu nikmat makan ni terasa sungguh bagi orang yang lapar. Nikmat orang dahaga ni terasa sungguh bagi orang yang sangat kehausan. Ya, kalau kita tak puasa, kita kejap makan, kita kejap minum, kita tak terasa begitu nikmat. Tapi bila kita terasa lapar, terasa dahaga, makan, minum, ya Allah, nikmatnya. Sebab itu hikmah Allah jadikan kita sakit. Tahu pasal apa? Kalau Allah tak takdirkan kita sakit, kita tak dapat menilai betapa nikmatnya masa sehat. Betul tak? Bila Allah jadikan sakit, Allahu Akbar, sekarang ni aku dah sakit, ya Allah, nikmatnya lah masa aku sehat dulu. Betul. Artinya Allah nak bagi peringatan, syukur kamu masa kamu dapat nikmat. Tapi bila kamu diuji dengan kepelbagaian ujian, sakit, susah, you kena sabar. Ini sikap karakter orang beriman. Nah, yang kedua, bagi orang yang berpuasa tadi, apa nikmatnya? Idza laqiya rabbah, besok di hari akhirat dia akan diberi peluang, kesempatan bertemu dengan Rabb penciptanya. Allahu Akbar. Kita bertemu dengan Allah, ibarat kata contoh, walaupun jauh bandingan kalau nak buat contoh. Kita diberi kesempatan, diberi peluang bertemu dengan Raja. Ya, kita kan dalam hati kita mesti kita rasa macam satu kebanggaan. Siapa boleh temu dengan Raja? Saya ni rakyat biasa, bukan ada ahli keluarga, kerabat diraja, tapi Raja sudi menerima saya sebagai tetamu. Berjumpa, berdepan dengan Raja, kemudian dijamu dengan kepelbagaian apa yang saya nak makan, nak minum, masuk dalam istana, kan kita rasa gah, rasa bangga bertemu dengan Raja. Walaupun nak dikompetkan, dibandingkan dengan Allah, jauh, cuma nak buat supaya kita mudah faham. Kegembiraan orang yang berpuasa besok di hari akhirat bertemu dengan Rabb pencipta. Allahu Akbar. Bila kita bertemu dengan Allah dalam keadaan Allah redha, Allah kasih, Allah sayang, Allah merahmati, Allah kata tempat kamu dalam syurga. Maka oleh sebab itu, tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang dikasihi sekalian, kita ambil peluang, ambil kesempatan, ya, berada dalam bulan Ramadan untuk menambahkan kebaikan, amal soleh, dan kita kena berubah. Kalau dulu tak Ramadan tak baik, bermula Ramadan ni kita dah jadi orang baik, selesai Ramadan teruskan, kekalkan kebaikan kita. Kalau baik, kita lebih baik lagi. Jangan bulan Ramadan je kita hadir, kita berada dalam majlis ilmu, lepas Ramadan kita pun habis selesai. Ya, kita kekalkan, kerana kebaikan yang kita lakukan adalah untuk diri kita, bukan untuk sesiapa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Surah Al-Isra ayat yang ke-7, juzuk yang ke-15. Kamu buat baik, kamu akan menerima kebaikan tersebut. Kalau kamu buat jahat, ingat azab Allah akan menimpa diri kamu. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.